Maka tempat tu sekalipun tempat kematian tetapi kematian yang diberkati. Ada orang hidup tapi hidup tak berkat, baik dia mau mati. Ada orang mati tapi mati dia menjadi keberkatan kepada orang hidup. Berapa banyak orang mati lebih berguna daripada orang hidup. Jadi pertama-tama kita mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita sama ada kita sedar ataupun tidak sedar. Sayugianya seorang hamba akan merasai setiap detik, setiap masa nikmat yang diberi oleh Tuhan dia. Jadi sempena pada bulan rejak ni kita baca sikit cerita mengenai peristiwa Isra' dan Mi'raj. Eh, sempena bulan Rejab kita baca cerita mengenai peristiwa Israq dan Mi'raj. Yang mana peristiwa Israq dan Mi'raj ini berlaku pada tanggal 23 Rejab. Ada riwayat kata 27 Rejab. Kok mana-mana pun hok penting berlaku peristiwa Nabi Israq dan Mi'raj. Berlainnya tarikh kerana tarikh ini dikira oleh manusia ada galaklah, sikit sehari dua hari sehari dua hari maka bertikahlah tarikh nah eh, 27 dengan 23 ni tak banyak sangat bertikah dah lepak hari saja kita IC mak kita tukar dah jadi kalau buat tarikh tu tidak menjadi sebab untuk kita ragu dengan peristiwa Israq dan Mi'raj. Sepakat ulama kata bahkan di dalam Al-Quran menyebut berlakunya satu peristiwa yang sangat ganjil dan sangat hebat. Kepada junjungnya besar Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana peristiwa ini merupakan mukjizat. Yang mana mukjizat kalau diingkar mukjizat ini maka jadi kafir sepakat ulama. Di antara mukjizat-mukjizat -mu Nabi, banyak-banyak mukjizat berlaku Nabi hidup dengan sahabat 23 tahun. Mukjizat. Start daripada umur 40 sampai umur 63, 23. 23 tahun. Sebelum daripada 40 tahun berlaku irhas dipanggil. Apa maksud irhas? Benda-benda ganjil yang berlaku kepada seorang Nabi. Sebelum daripada dia mendakwa, sebelum daripada dia dilantik menjadi Nabi. Maka Nabi Muhammad ni sebelum dia jadi Nabi tu dia pelik dah. Dia ganjir dah. Dan apabila dia jadi Nabi, lebih-lebih lagi lah hebat dia ni. Maka mukjizat ni ada, kita nak percaya boleh, tak boleh percaya boleh pun tak apa. Tetapi manakala peristiwa Isra' Mi'raq ni wajib kena percaya. Siapa dia engkar jadi kafir kerana sabit dengan ayat Al-Quran. Peristiwa mukjizat Isra' ini berlaku dengan sabit ayat Al-Quran. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal lazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan hamba dia. Maha suci Tuhan daripada segala kelemahan. Maha suci Tuhan daripada sebagai kekurangan. Yang mana Tuhan boleh buat apa saja yang ia kehendaki. Sekalipun di mata pandangan manusia, benda ini sangat ajaib sangat hampir-hampir boleh kata tak masuk akal. Perjalanan berjuta kilometer direntas dalam masa beberapa minit, beberapa jam sahaja. Maka pecah pada orang yang nak mikir. Kerana apa? Kerana benda ini mukjizat. Apabila benda ini mukjizat, pertama-tama dia otak kita kena fikir benda ini mesti pelik. Kalau tak pelik, orang panggil standard KL. Biasa kita boleh buat. Tetapi mukjizat ni mesti benda pelik. Sebab tu orang nak dengar cerita Israq Merah, kena persiapkan email yang kuat. Kalau email botoh toho takut jadi wak bakit lawak pula, wak lolok tak cahaya, pertika pula kehebatan Nabi. Eh, ada orang baca cerita Israq Merah, nak suruh cerita supaya cerita dia. Pergi naik kereta, Maknanya kalau pergi 100 kilo dalam sejar perjalanan ni ha, tak boleh lah kalau kurang tak masuk akal lah ne. Jadi ada orang tu nak ayat cerita Isra Mikraj cerita dia tak boleh. Cerita Nabi Muhammad ni bukan cerita dia ne. Tuhan kata subhanallazi petai hari lagi Nabi sebut perkalimah subhana. Maha suci Tuhan, Tuhan nak cabar ke manusia, mu jangan dok koyak sangat pakak. Aku maha suci daripada kekurangan. Aku nak buat apa saja boleh. Kalau cerita lain Nabi tak mulakan okay, dengan Allah Taala tak mulakan okay, cerita itu dengan perkataan subhana. Itu hai pakau cerita direct sebab mungkin cerita tu boleh dipercayai manusia, mudah manusia percaya. Tetapi Isra Mikraj ni nak kata pelak telajak tu hai wi sikit pakak dia sikit. Subuh subhanallazi maha suci Tuhan. hai. Mumbia kabar sikit nak baca cerita ni, cerita subhana ni. Cerita Maha Suci aku, cerita kehebatan aku. Eh. Yang telah memperjalankan ke hamba dia, yakni Nabi Muhammad pada malam itu dapat anugerah sebagai hamba Tuhan. Hey. Pakat yang paling tinggi sebagai seorang hamba adalah dia diiktiraf sebagai hamba Tuhan. Hey. Jadi, permintaan eh, Tuhan hey. kepada kita hanya nak suruh kita menjadi hamba dia sahaja. Tak sih suruh jadi hebat nak terbang kau nak jadi malaikat. Kau dah, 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 dah. tugas kita adalah menjadi manusia, yakni hamba Tuhan dan khalifah Allah Taala. Tu saja tak ada permintaan lebih. Manusia tu hai suruh jadi manusia, bukan suruh jadi malaikat, suruh jadi terbang, suruh jadi bi. Eh, suruh jadi manusia sahaja. Tidak ada permintaan lebih daripada tu. Maka Nabi Muhammad diiktiraf Dapat siji dan anugerah lah kita kata pada malam itu diiktiraf sebagai hamba Tuhan sungguh. Kita ni mengaku hamba Tuhan tapi Tuhan iktiraf kodok kita lah ni. Kita dok kata kita hamba Tuhan, kita dengar dok kata Tuhan. Kita berusaha kodok nak ikut perintah Tuhan. Kita ada kodok nak sungguh-sungguh bermujahadah nak buat apa yang Tuhan suruh tinggal apa Tuhan lagi. Tapi Nabi Muhammad diiktiraf pada malam itu. Sebab itulah dia diberi macam-macam kelebihan kerana dia itu hamba Allah Ta'ala. Eh? Kita kalau budak tu jadi budak kita, kita pergi belakang kita. Eh? Tapi kalau tak dengar kata kita nak pergi pun malah. tu keedah dia. Kalau dia jadi hamba tu, eh? maka kepada dia pada malam tu asra bi abdihi telah memperjalan malam ke hamba dia yakni Nabi Muhammad. Minal ma lailan Laila ni kalau kita mengaji dalam ilmu nahu nakirah. Zarah zame nakirah kita panggil. Laila maknanya sedikit saja dalam waktu malam. Nakirah bermakna sedikit. Yakni perjalanan Nabi bukan kata start maghrib sampai subuh. Habis satu malam. Dah dah dah. Hanya beberapa masa sahaja ada riwayat Sayyidina Aisyah kata ada riwayat menyatakan okay, Rasulullah gi Isra' Mi'raq kelik semula tempat tidur dia masih lagi panas. Panas lagi. Berarti tinggal sebentar. Kalau kita tinggal lama tempat tidur kita bekas kita tidur saat ini jadi sejuk dah. Dah panas lagi. Jadi dalam masa sejak sejak setengah dua jam gitu. Mungkin tak siapa. Perjalanan berjuta-juta berbilion-bilion tahun cahaya perjalanan. Yang mana kaji lo ni pecah pala tak sapa kepada mana-mana pun dah berjuta tahun cahaya dah. Tak ada kilometer tak pakai kilometer dah pakai cahaya dah suka teh pakai cahaya. Pasal lapu tah pop sapa dah mata. Lajunya cahaya ni. Dulu orang suka kekuatan hok laju guna bunyi supersonik ni. Yo. Tapi paling laju sekali cahaya. Maka suka dengan cahaya pun berjuta-juta tahun perjalanan. Tetapi Nabi Hamu hanya ambil seje dua je. Ay, lagu mana? Kalau orang okay, nipis-nipis tak boleh dengar cerita ni pakai karut petai hari lagi. Tentu dah pakai karut belakang. Kerana manusia itu mendewa ke diri dia. Merasa hebat ke akal yang Tuhan beri kepada dia. Sehingga lupa pemberi kepada akal itu lebih hebat daripada akal dia. Benda yang keluar daripada akal kamu Amor tak boleh nak terima. Mulalah dia ketika soheh tak soheh, Mau duk, tok, mauduk tak mauduk, goni lah tak ni. Apa tak boleh jadi supaya sahabat-sahabat dulu apabila Rasulullah ayat cerita. Sayyidina Abu Bakar kata betul ya Rasulullah. Kalau mu ayat, mu ayatlah gajah rimah kau bergapa dia, betul belakang. Lagu mana kita dengan email sahabat. Nah. Maka Rasulullah pun klik ayat cerita mengenai Israq dan Mi'raq. Tengok orang yang terima Israq dan Mi'raq. Nah. Ayat mula-mula subhana Tuhan berjaga-jaga dah nampak dah ada orang yang tak berapa nak percaya. Maka Tuhan bahas subhana. Tuhan yang telah memperjalankan hambanya. pada waktu malam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Daripada Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin. Masjidil Haram naik ke Palestin, menuju ke Palestin. Bukit Derek, ya ada perjalanan jauh. Yogi ke Syria, sikit ke kona, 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 kona. Sapa ke gitu. Bukit kata Yogi Derek gitu. Yogi jauh lah. Singgah sini, singgah sini, singgah sini. Naik ke Syria, Baitul Laham, apa semua. Naik turun baru sapa ke Baitul Makedih. Eh minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu yang mana masjidil aqsa itu yang kami berkati sekelilingnya apa maksud masjidil aqsa diberkati kita tengok ni orang islam kena bunuh situ ada eh orang islam kena dia ada kena tindah di Palestin sekarang ada maka apakah maksud Tuhan memberkati sekeliling Masjidil Aqsa ulama-ulama kata dengan ramainya kubu-kubu para anbiya sekeliling tu dan ramainya para syuhada-syuhada orang mati syahid di sekeliling masjid tu maka tempat tu sekalipun tempat kematian tetapi kematian yang diberkati ada orang hidup tapi hidup tak berkat baik dia mau mati ada orang mati tapi mati dia menjadi keberkatan kepada orang hidup. Berapa banyak orang mati lebih berguna daripada orang hidup. Berapa banyak orang hidup tak pakai lebih daripada orang mati lagi. Orang mati tak boleh buat apa-apa satu. Dia mau hidup lebih lagi tak guna apa-apa satu. Maka keberkatan itu nah penting. Nabi kata, hidupku dan matiku berguna untuk kamu. Apabila aku hidup, maka Tuhan tak turun bala. Gapo-gapo dia aku boleh buat. Maka apabila aku mati, maka kalau mu ada buat kesalahan aku minta istighfar kepada kesalahanmu. Ah tengok, Nabi minta istighfar kepada kita. Kita dok hidup, dok menapah, dok makan, dok minum, dok galak. Nabi kau mati pula dulu istighfar kita. Sepatutnya kita istighfar Nabi ko deh. Cok keedohnya lah. Orang hidup lah patutnya. Tiba-tiba orang mati pula tolong istighfar kepada orang hidup. Ha, ini ahlu sunnah wal jamaah kata, orang mati boleh memberi manfaat kepada orang hidup. Bukan kata orang mati itu pakai tak ada pekdoh, dia mati doh. Ke. Sebab tu ulama, ahlu sunnah wal jamaah menggalak kita menziarahi kekasih-kekasih Tuhan, Kek hidup ataupun kek mati. Ada manfaat berlaku. Nah. Sama ada kita sedar kalau dok manfaat dia, keberkatan dia ataupun tidak benda itu ada keberkatan dia. Di dalam perjalanan Israq dan Mi'raq Nabi pun Nabi ziarah lagi kubur-kubur. Eh ada orang marah lah ni ziarah kubur. Ziarah benda tak ada faedah. Baik gi Maiden. Buat ada faedah juga. Gi manusia otak sain lagu tu. Otak kalau dia masuk perangai mereka jadi lagu tu lah. Punuh, akidah. Dia hanya nampak benda hidup saja manfaat benda mati tak bagi manfaat. Nah, Sedekah, cerita kalau kita baca Israq dan Mikraj, nabi ziarah kubur-kubur. Nabi ziarah tempat-tempat hok berkat, tempat lahir Nabi Isa di Baitul Laham, Nah, Tempat Goni, tempat Goni Nabi tengok Nabi Musa duk semaya kubur dia. Nabi Muhammad ziarah tempat ni, Nabi Muhammad ziarah tempat ni. Banyak tempat Nabi ziarah. Sedekah Nabi Muhammad nak pergi jumpa Tuhan hedoh malam tu patut tak payah lagi ziarahnya. Pergi jumpa direct bak apa pergi ziarah situ singgah situ tempat berat berkat tempat Nabi Isa lahir tempat khamak tempat goni pergi ziarah juga. Nak ajar kepada manusia jangan nampak zahir saja. Manusia ni terdiri daripada jasmani, nafsu, diri dan rohani. Nah, eh, maka benda-benda itu kena isi juga. Maka israklah Nabi di antara Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa allazi barakna haulahu dan tujuan Isra Mikraj ini linuriyahu min ayatina supaya Allah Taala memperlihatkan ke akal kehebatan tanda-tanda kehebatan kami. Yang mana sebelum daripada ni Nabi Muhammad sedih, tengah sedih kita kata. Setahun, dua tahun sebelum berlaku Israq dan Mi'raj, Nabi Muhammad kehilangan dua orang yang kuat menyokong perjuangan Nabi. Pertamanya, isteri baginda sendiri, Sayyidina Khadijah binti Khuwailid. Orang kuat, orang kaya, orang pengaruh di Mekah. Ketika Sayyidina Khadijah, orang tak berani nak kena sangat kepada Rasulullah. Kerana segar dengan pengaruh Sayyidina Khadijah dan harta dia. Nah. Aku nak kena nak tok laki dia. Aku buta dengan bini dia. Segar we, Keduanya orang yang sangat memberi kesan kepada kehidupan Nabi, sangat pengaruh kepada hidup Nabi itu pak saudara dia. Orang yang terakhir jaga dia iaitu Abu Talib. Nah, ulama berselisih masalah Abu Talib. Adakah dia beriman ataupun tidak beriman? Ada ulama sebahagian menyatakan dia beriman. Ada menyatakan dia tidak beriman. Tak apalah khilaf-khilaf lagu mana pun. Cuma ulama kata dalam nak memilih pendapat, pilih benda yang menyukakan Nabi. Hak mana hak kita rasa pendapat yang Rasulullah suka. Maka ada ulama kata kita pilih baik salah kita kata Abu Talib beriman. Kerana pendapat ni lebih menyukakan Nabi berbanding dengan pendapat Abu Talib tidak beriman. Benda tu tak ada hujah lah. Ada ni ada hujah, ni ada hujah. Masing-masing ada hujah belakang. Eh. Cuma ulama berkilah. Dan cara nak memilih kilah, Benda hak yang paling disukai oleh Nabi. Eh. Tentu sekali lah. Abu Talib beriman disukai oleh Nabi. Eh. riyahu min ayatina. Supaya Allah Ta'ala memperlihatkan tanda-tanda kehebatan kami. Kerajaan kami ya Muhammad. jangan rasa muka seorangnya. Jangan mu rasa mu tersisih. Jangan rasa mu tidak dipedulikan. Jangan mu rasa tak ada orang nak bantu kamu dalam perjuangan agama. Tak. Allah Ta'ala kata ni hamba nak tunjuk. Tentera-tentera Allah sangat hebat. Maka dilihatlah perjalanan langit pertama, langit kedua. Wih, ramai lagi buat kita duduk nusuk celah pohon pisah rupanya. Tentera-tentera Tuhan ni sentiasa disembunyikan oleh Allah Ta'ala maka dia akan mari tain terparuk. Tain lah ni tak mari lagi. Nah, tengoklah saya ni, tak mari lagi. Sebagaimana peristiwa peribadah. apabila Rasulullah 300 orang aja nak berlawan dengan 1000 orang tentera siap senjata Komplik dengan kuda dengan gapo. Sahabat bawa putu kayu. 300 orang. Ah, sudahlah. Nak pergi lagu mana, matilah kita. Maka tak ingin terparuk lagu tu. Mari selalu tentera tu. Ha? Ada kata 3,000 orang, 5,000 malaikat turun naik kuda persiapkan. Begitu juga kita orang Islam kena percaya. Pertolongan Tuhan tidak lambat. Pertolongan Tuhan tepat pada masa dia. Sekalipun kita nampak sekarang Islam itu dipijuk di gapa dia. Tak sudah bimbang. Ingat Tuhan tak ada kau. Ingat Tuhan duduk saja. Ingat Tuhan tengok saja. Maka ada sampai waktu dan ketika dia Allah Ta'ala akan okay, hantar tentera dia. Tengok tentera pada nah. Maka pergi katanya sahabat. Tengah unggah-unggah. Pauk cabut pala dia. Tak ada nak tebah lagi. Cabut pala dia. Nah, itu kehebatannya. Allah Ta'ala nak rayak kepada Nabi Muhammad. Kekuatan kita sebenar bukan kekuatan ni. Kekuatan ni Amerika boleh susu. Kekuatan tentera. Kekuatan senjata. Kekuatan gapo. Amerika lebih besar lagi. Cara persiapan dia senjata lagak apa dia kita ke tentera tuhan tentera tuhan pakai tuhallah Pakai hok siap du. dia ada doh batalion batalion dia taim mujahidin mujahidin hok nak pergi. dia ke atas tak usah dok bimbang kadang-kadang benda yang tu nak tak munasabah Boleh jadi tentera tuhan angin boleh jadi tentera tuhan kita tengok dalam peristiwa perang ahzab lagu mana sahabat terkepung di kota madinah Orang kapir sepuluh ribu, mari nak terkeh, nak peracau Madinah. Memang nak habis ke orang Islam pada masa tu. Katanya Rasulullah, kalau benar sungguh pak dia tak ada Islam. Berarti sekata. Tak siapa ke tempat kita lah ni. Tetapi Tuhan mari atas ni. Berkubah hanya. Kucawak yuh, orang panggil. Berkubah habis. Tak ada gapo-gapo dia. Benar pula eh, pak kita. Kada-kada angin, kada-kada hujan, kada-kada goni tentera Tuhan ni macam-macam. Nah, tak sudut bimba kita ada Allah Ta'ala. Jangan bimba kita, akidah kita. Wajib berpegang teguh dengan Allah Ta'ala. Apa sahaja berlaku, itu semua peraturan Tuhan dah. Ada waktu benar, ada waktu kalah. Ada waktu kita melihat kehebatan Allah Ta'ala. Nah, Linuriyahu min ayatina supaya kami memperlihatkan kepada kamu ya Muhammad akan okay, tanda-tanda kehebatan kami. Kerajaan kami banyak lagi. Kalau ikut air yang atas orang ya malaikat. neh ibu kaki dia saja sama besar dengan bukit uhu. Ya sepak gelah acuh lebu. pada atas so malaikat. Nak kata kekuatan kita ni sangat hebat kalau kita bergantung dengan Tuhan. Kalau kita gantung dengan senjata, kalau kita gantung dengan teknik kita, dengan strategi kita, ha tu hai suruh kita lah. Muka kata bisa sangat dah, nak kata mu bisa sangat. Mu kata mu boleh fikir sendiri, mu apa dia halah oh gi okay, ya. Tapi kalau orang guna Allah, kalau orang bergantung dengan Allah, tawakal dengan Tuhan, maka tidak sia-sia perjuangan. Innahu huwa samiul basir, sesungguhnya Allah Taala Maha mendengar lagi Maha melihat apa yang berlaku. Ha tu sabit nyo cerita Isra Maka siapa dia engkar jadi kape. Tak ada kilah. Tak ada kilah ulama. Sepakat ulama-ulama, orang-orang alim menyatakan tak percaya cerita Israq jadi kape. Tak ada orang kata. Nah, wahabi pun kata siapa dia engkar. Tak tahu kata kau wahabi kata tak apa makruh kau lagu mana. Tak tahu lah. Tapi sepakat ulama kata benda ini sabit dengan ayat Qur'an. Tak percaya bagai dalil Al-Quran. Kapi, tak ada kilah. Bukan kata so cerita. Satu huruf, yang disepakati ulama uh, uruk ni ayat Quran kita kata dak oh, pun jadi kafir so huruf tak ada makna ke dia hok ni so cerita engkau tak ada habis tak ada apa nah berlaku nya pada 23 Rejab atas pendapat setahun sebelum hijrah setahun sebelum hijrah Nabi Muhammad usia pada masa tu 52 tahun deh 52 tahun tahun 53 Nabi berhijrah ke kota Madinah. Lama puluh Terjadi Israq dan Mi'raq. Pertamanya terbuka bumbung rumah Nabi di Mekah. Wallahu a'ala.